Assalamualaikum salam sejahtera semua. Hari ini cikgu nak berkongsi tentang tajuk faedah mudah dan faedah compound. Bagi matematik tahun 5 rujuk buku teks muka surat 106. Jadi sebelum kita nak belajar faedah mudah dan faedah compound, kita kena faham dulu konsep asas simpanan wang. Okey, contoh yang pertama yang ni ya, simpanan dalam tabung di rumah. Okey. Jadi yang ni guna tabung biasa ya bekas makanan. Okey, yang ni guna contoh sajalah. Tabung yang cantik ni. Okey. Tabung Hello Kitty ni ya. Okey, jadi contoh tahun 2021 kamu simpan duit raya sebanyak RM500. Okey, 2021. 2022 RM500, 2023 RM500, 2024 RM500. 2025 RM500. Jadi 5 tahun lah contoh. Jadi 5 tahun duit kamu akan jadi RM2500 jumlah kesemuanya. Betul tak? Darat dengan 5 saja ya. 500 darat dengan 5, 5 tahun ya. Jadi dapat RM2500. Kemudian kita lihat pula sekiranya kita simpan di bank. Bank ya. Contohnya yang ni Maybank, CIMB Bank dan banyak lagi bank ya dekat Malaysia. Jadi sama juga tahun 2021 sehingga tahun 2025. Jadi selepas 5 tahun, wang kamu akan ada jumlahnya 2500 ringgit juga. Tapi yang membezakan, kalau kamu simpan duit dalam tabung, selepas 5 tahun duit kamu banyak ni sahaja. Okey, tak ada pertambahan. Sebab apa? Sebab kamu tak dapat faedah mudah dan faedah compound. Jadi sekiranya kamu simpan dekat bank, okay, kamu akan dapat RM2,500. Kemudian kamu akan dapat lagi faedah mudah dan faedah compound. Kenapa dapat faedah? Okey, sebab apa? Sebab kamu simpan duit dekat bank, bank akan bagi keuntungan kepada kamu. Jadi faedah ni adalah keuntungan. Kenapa bank bagi? Dia bagi sebab dia nak menggalakkan kamu simpan duit di bank. Okey, jadi dia beri faedah mudah. Jadi bank ni ambil duit dari mana untuk bayar faedah kepada kamu? Dia ambil daripada daripada pelabur lain lah. Contohnya syarikat kilang. Syarikat atau kilang ya. Kilang Intel, syarikat telekomunikasi seperti Telkom, Maxis, kilang apa lagi Western Digital contoh. Jadi semua syarikat-syarikat besar ni dia pinjam duit daripada bank untuk menjalankan perniagaannya. Jadi, bank pula dia ambil duit dari mana? Bank ni dia ambil duit daripada kita lah. Daripada simpanan kita. Jadi, dia akan berilah faedah ataupun keuntungan kepada kita. Jadi, faham sikit ya kenapa bank beri faedah, faedah kepada kita. Jadi, untuk lebih jelas lagi kita lihat ya. Simpanan dalam tabung. Simpan duit raya 500 setahun. Tadi ya, cikgu dah terangkan tadi. Jadi selepas 5 tahun dapat RM2,500. Kamu tak dapat faedah mudah dan faedah kompaun. Sebab kamu simpan dalam tabung sahaja. Jadi yang ketiga, simpan 5 tahun tak pernah ambil. Hujung tahun 2025 baru pecah tabung. Okey, baru kamu ambil duit daripada tabung lah. Jadi kamu cuma ada RM2,500 sahaja. Kemudian kita bandingkan dengan simpanan di bank. Okey, simpan duit raya RM500, sama juga perbandingannya. Jadi selepas 5 tahun kamu akan dapat 2500 ringgit tambah dengan dapat faedah mudah dan faedah compound. Dua ni cikgu akan terangkan lagi kejap lagi ya. Okey jadi yang ni ya faedah mudah, faedah compound. Okey jadi yang ketiga selepas 5 tahun tak pernah ambil duit tu. Jadi hujung tahun 2025 baru keluarkan wang. Ha, jadi dapat yang ni. Perbezaannya kamu dapat faedah mudah dan faedah compound. Okey, faedah. Apakah maksud faedah? Maksudnya ialah keuntungan. Simpan duit kat rumah tak dapat faedah atau keuntungan. Bukan tak berfaedah. Berfaedah simpan duit tapi tak dapat keuntungan, keuntungan yang bank bagi tu. Ah, ha, itu maksudnya. Okey, faedah mudah, faedah tahun pertama. Faedah compound Okey dalam bahasa Inggerisnya kita panggil compound ejaannya macam ni ya compound okey maksud dalam bahasa Melayu compound tu sebenarnya ialah terkumpul maksudnya terkumpul tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, tahun kelima dan seterusnya itu maksudnya compound Sekiranya simpan duit di bank bank akan bagi faedah kepada kita. Faedah tu apa? Keuntungan. Okey, tahun pertama kita panggil faedah mudah tahun kedua, ketiga, keempat, kelima dan seterusnya selagi kita tak keluarkan wang simpanan kita dalam bank yang tu kita panggil faedah compound. Apa maksud compound tadi? Maksudnya terkumpul. Maksudnya dikumpulkan daripada tahun pertama, kedua, ketiga, keempat dan seterusnya. Alright, faham ya. Dan seterusnya dengan syarat tak keluarkan wang tersebut, cikgu dah sebutkan tadi. Cuma kena ingat di sini faedah faedah mudah ialah faedah tahun pertama faedah compound ialah faedah tahun kedua ketiga keempat kelima keenam dan seterusnya alright jelas ya jadi kalau tadi cikgu sebut dalam bahasa yang paling mudah kan bahasa yang paling senang faham jadi penjelasan sebenarnya maksud sebenarnya faedah mudah ialah sejumlah wang yang diterima setelah menyimpan wang di bank bukan dalam tabung kat rumah ya dalam tempoh tertentu. Okey. Faedah untuk tahun pertama. Okey. Jelas di situ ya. Faedah untuk tahun pertama. Jadi, faedah compound, faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah terkumpul setiap tahun. Faedah untuk tahun kedua, ketiga dan seterusnya. Maksudnya untuk tahun kedua, ketiga dan seterusnya. Okey, jelas? Terkumpul adalah compound. Okey, compound tu maksudnya terkumpul. Okey, ada cara mudah nak ingat eh. Ya? Okey, yang ni faedah maksudnya keuntungan. Compound dalam bahasa Inggeris ejaannya macam ni ya, C O M P O U N D, compound. Okey, maksudnya terkumpul, maksudnya dikumpulkan. Okey, kemudian faedah mudah, faedah tahun pertama, faedah compound, faedah tahun kedua, ketiga dan seterusnya. Alright, jelas di situ kesimpulannya. Jadi kita lihat contoh yang pertama, Nadir menyimpan wang di sebuah bank berjumlah seribu ringgit selama dua tahun. Jadi boleh fahami soalan dan bulatkan kata kunci lah. Nadir tidak membuat sebarang pengeluaran selama dua tahun tersebut. Kadar faedah setahun yang diberikan oleh bank ialah 5%. Soalan A, berapakah nilai faedah simpanan Nadir pada tahun pertama? Okey, jadi apa tahun pertama ni faedah apa namanya tadi? faedah mudah ya. Jadi dah bulatkan kata kunci. Dia simpan seribu ringgit selama dua tahun. Bank beri lima peratus. Okey, untuk tahun pertama. Jadi, macam mana nak kira nilai faedah ya? Nilai faedah. Ada lima peratus. Ada seribu di sini. Jadi, mudah saja nilai faedahnya nak kira. Jadi nak tentukan nilai faedahnya 5% daraplah dengan 1000 tu. Yang ni ya, 5% darab dengan rm 1000 Jadi 5% tu bermaksud 5 per 100. Betul tak? 5 per 100 darab dengan RM 1000 Jadi kamu boleh potonglah 2 atas 2 bawah ya. Jadi kamu akan dapat jawapannya nilai faedahnya berjumlah RM50. Okey, jadi 5 darab dengan RM10 jadi RM50 ya. Jadi RM50 ni faedah apa kita panggil? Faedah mudah ya, faedah untuk tahun pertama. Okey, soalan B. Berapakah jumlah simpanan Nadir pada akhir tahun pertama? Okey, jadi dia nak jumlah, di sini ada perkataan jumlah. Jumlah ni jumlah yang sedikit. Okey, jadi kena apa dia operasi bagi jumlah kata kunci jumlah operasinya tambah ya tambah jadi simpanannya tadi ada seribu ringgit betul ada seribu ringgit kemudian dia dapat faedah mudah faedah yang tahun pertama ya lima puluh ringgit jadi berapa jumlah wangnya kena tambah jadi kamu tambah dapatlah jawapannya seribu lima puluh ringgit okay senang saja untuk soalan B ya jumlah simpanan soalan C Berapakah nilai faedah yang diterima oleh Nadir pada akhir tahun kedua? Tahun kedua. Faedah apakah untuk tahun kedua? Okey, faedah compound. Terkumpul ya. Maksudnya dia kumpul wang daripada tahun pertama tu pergi ke tahun kedua. Jadi dia dah terkumpul tahun kedua, ketiga dan seterusnya ialah faedah compound. Jadi untuk soalan C tadi, ingat ya. Okey. Jumlah wang dia pada akhir tahun pertama tadi ada RM1,050. Bukan RM1,000 ya dia dah masuk faedah ya, yang diterima tu RM50 tahun pertama jadi jumlah wangnya RM1050 jadi untuk menjawab soalan C kena darab dengan RM1050 lah jadi uh, faedah yang diberikan ialah 5% jadi 5% darab dengan RM1050 ok yang tahun pertama dia dapat lah, RM50 jadi RM1050 jadi darab lah jadi yang ni boleh potong jadi kamu dapat 525 per 10 dia bahagilah 525 bahagi dengan 10. Jadi bila bahagi tu ada baki ya. Okey, mudah saja tak boleh ada baki. Okey, sekiranya ada baki, cipta sifar, naikkan titik perpuluhan. Okey, cipta titik perpuluhan. Jadi 10 darab 5 50 ya. 50. Okey. 52.5. Okey, 0.5 ni untuk duit sen, kamu tambah saja sifar dekat belakang dia. Jadi RM52.50. Alright. Jadi okay, kamu dapat jawapan untuk soalan C, nilai faedahnya berjumlah RM52.50. Alright. Untuk soalan C. Untuk soalan D, hitung jumlah simpanan Nadir pada akhir tahun kedua. Okey, jumlah ya, jumlah. Jumlah di sini dia nak jumlah dalam kuantiti yang sedikit saja. Jadi duit tadi dia ada simpanan dia RM1,050. Jadi kena tambahlah dengan RM52.50. Yang ni untuk tahun kedua ya. Faedah compound. Jadi RM1,050 tambah dengan RM52.50. Alright. Sebab apa kena tambah RM52.50? Sebab ini nilai faedah tahun kedua yang dia dapat ya. Jadi tambahlah RM1,050. Tambah RM52.50 kamu akan dapat jawapannya rm RM1,100. 1102.50 untuk soalan D ya untuk soalan D jumlah. Kita lihat contoh yang kedua jadual menunjukkan wang simpanan Amri di Malaya Bank. Amri menyimpan wang itu selama 3 tahun tanpa pengeluaran. Okey, kita lihat ya. Jadi tahun pertama simpanannya dia masukkan simpanannya RM5000. Okey, kadar faedah 10% diberikan oleh bank. Kalau simpan dan tabung kat rumah, tak dapat kan faedah. Okey, jadi nilai faedahnya untuk tahun pertama, ingat ya, cikgu ajar tadi. Tahun pertama, faedah apa? Faedah mudah. Tahun kedua dan ketiga, faedah compound. Okey, yang ni jelas ya. Faedah mudah tahun pertama, tahun kedua, ketiga dan seterusnya, faedah compound. Jadi data semua dah diberikan kecuali yang ni ya. Ada tiga, satu, dua, tiga yang kosong. Jadi kena isi tempat kosong ni lah. Jadi di sini dah dinyatakan kadar faedah 10%. Baki uh, simpanannya RM5,000 lah. Jadi berapa nilai faedahnya? Apa kaitannya? Peratus yang ni dengan RM5,000. Jadi kena darab lah untuk dapatkan nilai faedah. Okey. Soalan pertama, apakah nama faedah tahun pertama dan kedua? Jadi senang saja kan? Tahun pertama faedah mudah, tahun kedua faedah compound. Jadi soalan B, nyatakan nilai faedah tahun pertama dan kedua. Okey, tahun pertama dan tahun kedua. Okey, dia nak yang ni ya, nilai faedah yang ni, dua tahun ni. Jadi tahu dah 10% darab dengan 5000. Okey, kemudian satu lagi 10% darab dengan 5500. Jadi nilai faedah tahun pertama 10% darab dengan 5000. Okey. Ini daratlah. 10% sama dengan 10/100 ya. Jadi boleh potong 2 atas, 2 bawah sifar tu. So kamu akan dapat jawapan di sini sekarang ni 10 darab dengan 50. Jadi senang saja 1 darab 5 5. Okey, 1 darab 5 5. Ada 2 sifar. 1 dua letak saja dua sifar jadi dah sama dengan lima ratus ringgit bagi faedah nilai faedah tahun pertama alright okey untuk tahun kedua jumlahnya tadi kita lihat ya yang tadi ya duit yang baki hujung tahun lima ribu lima ratus tu pergi ke tahun kedua jadi kita kena kira lah sepuluh daripada lima ribu lima ratus ringgit Okey jadi boleh kira 10% jadi 10 per 100 darab 5500 ringgit. Jadi boleh potonglah sifar tu ya. Potong dua sifar atas dua sifar bawah. Sekarang ni tinggal 55 darab dengan 10. Jadi darablah. Kamu akan dapat RM550. Okey jadi isilah di tempat kosong tadi. Okey, tulis di sini ya. Jadi sekarang ni seterusnya ya soalan berikutnya. Berapakah jumlah simpanan Amri pada akhir tahun ketiga? Jadi yang ni lah. Akhir tahun ketiga. Berapa jumlah dia? Okey sebenarnya tak perlu kira pun. Yang ni kalau kita kira 10% daripada RM6,050. So kamu terus akan dapat yang ni. RM605. Jadi soalannya di sini. Dia nak jumlah simpanan. Jumlah. Bagi kata kunci bagi Okey, jumlahnya banyak ke sedikit yang ni? Sedikit sajalah kata kunci bagi operasi tambah. Jadi nak tambah yang mana? Okey, yang ni. Yang ni tambah dengan yang ni ya. Okey, tambahkan sahaja. Jadi tambahkan sahaja RM6050 tambah dengan 605 dapat RM6655. Okey, jadi boleh isilah dalam kotak tadi. 6655 ringgit. Jadi selesailah semua soalan A, B dan C. Alright. Okey, terus buat latihan ya, seperti biasa latihan. Soalan yang pertama. Okey, soalan ni tiada dalam buku ya. Cikgu reka sendiri soalan ni. Jadi kamu boleh pause video. Soalan pertama. Soalan yang kedua dan seperti biasa, kamu pause video, cikgu share jawapannya. Okey, dua soalan sahaja. Jadi, teknik menjawab soalan matematik. Jawab soalan, ada jalan kerja, pastikan ada jalan kerja, kemudian cek jawapan. Selagi tak dapat jawapan yang tertera di skrin sekarang ni, cuba bagi dapatkan jawapan. Okey, alright. Jadi itu sahaja perkongsian cikgu pada hari ini. Jumpa lagi Sekian, terima kasih.